merujuk apakah cadangan daripada pihak-pihak yang telah menulis polisi laporan ataupun kertas kerja research papers lah. So kita untuk this proses kita tak tahu apa research questions kita. So kita dalam proses untuk buat benda yang agak induktif, di mana kita akan tengok apa data yang ada. Data kita basically adalah publication. Apa data yang kita ada, kita akan go through data and then kita akan develop themes. Jadi kita akan develop apakah tema-tema, faktor-faktor ataupun research questions yang perlu kita jawab nanti gunakan interview ke, survey ataupun focus group discussion dan sebagainya lah. So kita dalam stage meraba-raba lagi. Jadi kita perlu menggunakan kaedah kajian yang kita gunakan kaedah kajian yang kualitatif, yang bersifat induktif. So saya tak nak cakap jauh sangat, takut nanti kau tak faham. Tapi saya rasa siapa yang familiar dengan qualitative research ataupun groundwork theory, mungkin you faham the process lah. Chin, next slide please. Okay, kalau pernah dengar groundwork theory, itulah fundamental dia, tapi saya tak nak cerita groundwork theory lah. Cuma dalam proses kita ada beberapa proses untuk buat coding. Yang pertama open coding, yang kedua Excel coding dan ketiga accelerated coding. So betul nak tanya, are you familiar with the coding process here? The phases of coding kat sini, familiar tak? Boleh. Biasa kan? Pro Ismi mesti biasa kan? Orang education biasa kan? InsyaAllah, IT qualitative research insyaAllah. Okay. Tak apalah Fatin, cerita je lah sebab ada yang tak familiar juga. Okay, next slide. By the way, way, slide ni Chin yang buat, bukan saya yang buat. Saya just ikut sahaja. Okay, next one please. So, apa yang kita buat, kita ada data kita adalah papers. Okay, kita ada 100 of papers. So, contohlah, nanti bidang TVET, bidang innovative teaching pun kena cari data. Papers, policy papers, reports on teaching and learning in your respective area untuk kita kumpul as data. Okay, next please. Okay, so as a guide, walaupun tadi kita kata merabakan, tapi as a guide kita dulu dah ada tak objektif. So kita as a guide, kita fokus pada ekosistem, training dan juga values. Jadi taklah semua paper kita ambil, tapi paper-paper yang berkaitan dengan ekosistem, berkaitan dengan training and values untuk hasilkan graduan IR 4.0 ataupun menghasilkan pensyarah yang boleh mengajar pelajar untuk ready for IR 4.0. Itulah artikel-artikel ataupun data kita. So at the end, Fatin, sorry to disturb. Yes. Yep. Sorry nak tanya kenapa 3 value ni, 3 benda ni saja? Any reason for that? Saya tak ada reason sebab itu adalah ditetapkan dalam proposal dari awal lagi kita hasilkan dulu. Okay. Right. Okay. So kita, tapi kalau nak melebih daripada 3 ini, boleh, tak ada masalah. So kalau misalnya kata jumpa paper yang keluar dari skop 3 skop ini, tak ada masalah. Boleh sahaja. Ya, kita kenal pasti 3 komponen ni as a main domain di dalam structure ataupun fundamentals, basic fundamentals pada TVET educators, pada educators especially engineering and also TVET tu. Dia lagi satu dia daripada report yang future higher education untuk 4R tu daripada KPT. Yang 3 ni yang ada. Without these three, kita tak boleh jadi educators dalam bidang itu. So dia tak adalah come out of thin air, dia ada sebab. Okay, and so nanti lepas habis kita buat this document analysis, kita hasil satu codebook. Codebook ni macam satu buku panduan yang mengandungi semua code yang kita nanti akan buat dan definition untuk semua coding itu, supaya kita boleh gunakan bersama untuk kita code pada data-data yang seterusnya. So it will become satu buku panduan lah yang mengandungi semua coding yang kita akan buat dalam proses buat document analysis ini. Nanti dia akan digunakan lagi untuk buat coding, buat analisis bagi data-data yang seterusnya. Okay, so that's the main idea for this first process. Next one. Okay, kalau kita faham coding, apa yang berlaku, kita baca paper itu. Okay, paper is our data. Kita baca paper itu, kita cuba cari apa gist
apa makna, okay, dan kita letakkan coding. Contoh kita baca paper tu, at the end kata okay, coding dia lah untuk hasilkan pelajar yang ready IELTS 4.0, dia kena pandai programming. Contoh saya tak tahu, saya cakap je. Okay, so perlu pandai programming. Okay, contoh itu satu. So kita letak satu code ni, nama dia perlu pandai programming. Bila kita buat open coding ini, suka hati lagi nak tak apa-apa pun nama pun. Suka hati kita. Sebab bila open coding, open lah. Open ikut apa yang kita faham daripada bacaan kita letak coding. So coding essentially just maksudnya you give meaning to the data. Kita bagilah interpretation kita terhadap data tersebut. That's essentially apa tu coding. Code sahaja. Nanti cara kita, satu cara lah untuk senangkan management. Kita tak guna software, kita akan guna application untuk manage the analysis. Next please. Okay. Next please. Okay. Dr. Farah ada bantu kita untuk nak memudahkan lagi. Dia pecahkan pada 9 skop. Ini bukan benda yang fix lah, tapi adalah benda yang boleh kita follow untuk kita buat coding. Ini ada 9 skop. Ini daripada kita punya discussion hari tu. Masa kita discuss mula-mula, tapi ini bukan fix lah, ini just as a start. Tapi ini masa kita buat, datang daripada kita juga ni sebenarnya yang 8 ni. Yang all the domain, yang tadi 3 domain tu, contoh ekosistem pun ada 9 skop sini. Value ada, and then training pun ada. Okay. Prof. Next, please. Atin, sorry, Yep. just to interject. So dia apa? Standard lah yang EE tu, EE and TVET lah sekali kan? Betul. Okay. Betul. Okay. Okay, next. So kita tunjuk contoh EE dululah. Okay. Kita buat benda tu macam gini nanti akan buat satu Google folder, simpan semua data di situ. Okay. And then ada pelajar kan, Dr. Habibah, Dr. Razali, you all ada lantik pelajar bekerja kan untuk bantu? Ada. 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 Okay. So nanti pelajar itu akan bantu untuk letakkan semua papers, policy papers and reports dalam satu Google folder. Ikut satu folder, contoh untuk TVET satu, untuk innovative teaching satu. Dan di situ nanti buka satu spreadsheet untuk kita linkkan paper itu dekat title tu dengan paper yang Google folder kita tu. Okay. Lepas tu develop this one untuk letaklah apa types of paper, tahun bila dan sebagainya. Okay. And then kita teamkan dia, ini adalah training ke, value ataupun ekosistem ataupun semua. Dia ada tiga dalam situ. Ikut tajuk dululah, keyword atau tajuk paper itu kita buat dulu. And then agak-agaknya dia skop masa 1. Okay, next please. Okay, so kita akan baca paper itu macam kita analis data. Baca paper itu, kita tarik keluar apakah maksud ataupun ayat-ayat yang penting daripada paper itu. Okay, next please. Kita pergi next one. Okay, so kita akan tarik keluar daripada paper itu ayat-ayat yang berkaitan, annotation tu kita tarik keluar, kita tampal di sini. Okay, sambung Excel tadi tu, Excel yang besar tu, kita sambung paper ini dalam scope ekosistem. Okay, dalam domain ekosistem. Dia dekat skop 3 berkaitan, so kita copy the ayat tu daripada paper itu, ataupun nak type ayat sini pun boleh. Okay, letak situ apa yang dimaksudkan dalam paper itu dan letaklah codingnya apa nama dia. Ini berkaitan dengan apa. So letaklah all the open coding untuk kita namakan paper ini punya point ada coding apa. Mungkin satu paper ada beberapa open coding. Ataupun mungkin satu sahaja sebab dia satu idea sahaja. So kita buat semua ni untuk semua paper. Nanti pergi next one. Okay, selepas kita selesai semua paper untuk open coding, kita akan masuk fasa Excel coding. Excel coding itu kita akan grupkan open coding. Mungkin kita masa buat open kita buat sahaja. Lepas itu bila kita review balik all the open coding dalam stage kita buat Excel coding ni, kita mungkin mergekan coding itu.
kita mungkin pecahkan lagi, kita mungkin kita grupkan. Bergantunglah kepada kita tengok coding kita itu maknanya sama ke tidak. Semasa kita buat merging ini ataupun kita buat Excel coding ini, kita akan memberikan definition. Kod ni apa maksud dia? Kita akan define, letak definition kita untuk semua coding yang kita dah develop itu. So mungkin asalnya open code kita develop sampai 100, tapi bila kita buat Excel coding mungkin tinggal 50 ke 40 ke, tapi each of the Excel coding yang kita dah matang itu, yang lebih matang itu ada definition. Dan inilah codebook yang kita akan develop. So dia ada coding itu dengan definition itu, di mana kita boleh kongsikan codebook itu antara kita. Okay ke? Up to this stage. Ada soalan ke? Okey. Daripada siapa-siapa ada apa-apa soalan boleh kemukakan, insyaAllah. Clear. Okey, alhamdulillah. So kalau okay, then kena dapat satu Google Drive, masukkan semua paper, and then daripada paper, buat satu spreadsheet untuk kita tebarkan all the papers yang ada, and then linkkan dia dengan domain mana, and then likely scope apa, baru kita start buat analisis, tarik keluar annotation daripada paper itu, ataupun kita type sendiri, letaklah codingnya apa maksud dia, buat open coding dulu semua secara random. Nanti masuk fasa kedua Excel coding, kita akan mergekan ataupun pecahkan lagi coding itu dan memberikan definition kepada coding itu untuk siapkan kita punya codebook. Bila dah ada codebook, kita akan share antara kita tiga-tiga center supaya kita boleh further buat analisis lagi based on the codebook. Sebab saya rasa codebook tu akan membantu kita untuk tengok apakah perkara-perkara yang menjadi concern ataupun way forward yang kita kena study. Sebab bila dah siap codebook, kita akan sit down untuk kita buat selective coding. Saya rasa bila kita dah siap codebook tu, baru kita akan duduk 3 center untuk buat selective coding, untuk kita buat satu mapping apakah perkara yang kita mesti lihat ataupun kaji. That's when we come up with our research questions. Kalau tidak, kita sampai sekarang macam tak ada research questions yang tepat. So that's why kita perlu buat this process untuk dapatkan research questions kita, supaya kita nanti bila nak start develop questionnaire ke, nak buat interview questions ke, ataupun nak buat focus group discussion dengan stakeholders ke, experts, kita dah ada question yang kita nak jawab, nak pakai untuk jawab lah. So that would be our aim after bulan 6 lah. Sekarang kita just siapkan codebook sahaja untuk kita develop questions.